kos renovation rumah apartment bawah 30K. Siapa je yang tak nak tinggal kat rumah yang selesa dan sedap mata memandang kan? Yelah, bila seharian penat kerja, balik rumah mesti kita nak rehat, tenangkan diri dan lagi best kalau suasana rumah pun bersih dan cantik. Kalau korang dah ada rumah sendiri, time ni lah nak consider untuk renovate rumah. Tapi sebelum tu, ada 3 benda wajib yang korang kena tahu sebelum nak renovate rumah, iaitu pecah perintah, bajet dan kajian. Oh, sekejap! Subscribe dulu ke channel kami untuk perkongsian tips kewangan dan pinjaman yang ideal. Okey, sekarang kita pergi satu persatu. First sekali, pecah perintah ataupun kata mudahnya perancangan dan pelaksanaan. Tak semua orang mampu renovate keseluruhan rumah sekaligus. Ramai yang terpaksa renovate ruang yang penting dulu sebab faktor seperti duit simpanan tak cukup. So, nasihat saya, pecahkan dulu kawasan rumah untuk renovate ikut keutamaan korang. Mungkin bilik tidur yang kena renovate dulu, nanti ada rezeki lebih, ruang dapur pula dan begitulah seterusnya sampailah lengkap renovate satu rumah korang. Step kedua, bajet. Ada banyak cara untuk make sure bajet sesuai dengan kemampuan korang. Salah satunya ialah letakkan jumlah maksimum dan minimum bajet dan pastikan harga dikenakan kontraktor dalam lingkungan bajet korang. Kalau korang ada apartmen atau kondo, bajet renovate selalunya dalam lingkungan RM30,000 hingga RM70,000. Bergantung pada arkitek, kontraktor, jenis bahan dipilih dan style yang korang nak. Kita ambil contoh keluasan rumah apartmen ataupun kondo 850 kaki persegi, korang boleh renovate dan cantikkan rumah korang. Ini adalah senarai kos yang korang boleh pertimbangkan. First sekali, safety. So, grill memang perlu untuk semua tingkap, sliding door dan pintu masuk. Anggaran dalam RM3,000. Kedua, wiring seperti beli lampu dan kipas serta kos pemasangan. Caranya, anggaran pertama adalah kipas siling RM200, satu lampu downlight RM15. So, kos pemasangan satu kipas RM40, satu downlight RM25. So, let's say 5 fan point dengan hook dan point lamp sebanyak 22. So, kipas RM200 tambah RM40 darab 5 sama dengan dapat RM1,200. Lampu downlight RM15 tambah RM25 darab 22 kita dapat dalam RM880. Jadi, total ialah RM2,080. Ketiga, built-in furniture seperti kabinet dapur dan almari. Untuk kabinet dapur, antara RM6,000 ke RM10,000 tu kira dah okey lah, boleh dalam full set dengan aksesori. Bergantung pada material dan brand yang korang nak. Aksesori tu termasuklah sinki, pipe, hob dan hood dan dish rack gantung. Untuk almari pula, ni terpulang. Nak beli kat kedai perabot pun okey, tapi kalau korang nak built-in, lagi kemas, tinggi, banyak ruang dan tak berhabuk dekat atas. Banyak barang boleh muat termasuklah luggage korang. Anggaran kos untuk almari built-in ialah untuk master bedroom RM4,500 dan satu bilik kecil ialah RM2,000. Seterusnya untuk lantai vinyl untuk kemasan yang murah. Anggaran kos untuk satu rumah tak termasuk bilik air sekali skirting ialah RM5,000. Jadi, kos renovation rumah yang selesa memang dalam lingkungan RM20,000 ke RM30,000 dan boleh naik hingga RM100,000 kalau korang pilih bahan atau reka bentuk yang berbeza daripada standard. Jangan lupa buat kajian dan survey harga sebelum buat keputusan. Contoh pecahan bajet yang saya senaraikan tadi boleh dijadikan rujukan, tapi make sure korang ikut kemampuan dan keperluan masing-masing. Kalau korang ada plan nak renovate rumah dan perlukan bantuan kewangan, boleh semak kelayakan pinjaman secara percuma melalui direct lending.